Salam sejahtera. Hari ini saya nak cuba guna cuka apple hidung sebagaimana yang viral dalam video tu. Sebab sebelum ni saya gunakan cuka makan. Untuk orang yang sihat macam saya ni tak nampak begitu berkesan. Jadi hari ini saya nak guna cuka apple pula. Ini cuka apple saya. Saya nak cubalah hidung macam mana. Adakah dia ada perbezaan dengan cuka makan. Okay. Kalau ikut video tu kita tunggu dulu lah. Okey, untuk orang yang tak ada apa masalah pernafasan seperti saya tak nampak keberkesanannya. Sama juga, dulu saya gunakan cuka masak dan hari ini saya gunakan cuka apple. Keberkesanannya sama saja, macam tak nampak lah. Ada rasa perih kat pangkal hidung ni, tapi tak adalah sampai kita boleh batuk dan kita boleh macam keluarkan something yang tak yang mungkin tak bagus ada dalam pernafasan kita. Okey, sekian, terima kasih. Okey, selamat pagi. Hari ini saya nak cuba viral juga video yang kata gunakan cuka makan ni. Kita taruh kat tangan, kita hidup. Untuk orang-orang yang ada masalah pernafasan seperti asmatik ataupun COVID, boleh lega. Saya pun dah ada cuka makan kat rumah, jadi ni yang saya dah tuang sikit dalam bekas. Saya nak cubalah berapa betulnya apa yang diviralkan. Saya tuang cuka makan ni ke tapak tangan saya. Jadi mana yang kat video tu, sapu dan kita hidup. Okey, memang ada rasa agak perih masuk ke pangkal hidung. Tapi ada orang yang tak ada apa-apa masalah kesihatan seperti saya, dan maksudnya tak ada masalah pernafasan, mungkin saya tak nampak efek dia lah. Sebab pada saya macam tak ada apa je. Saya taruh dari cuka, saya hidup tak ada apa.